Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk UMNO akan rayu Agong ke-17 untuk pengampunan penuh Najib Lokman. Kuala Lumpur, UMNO akan mengemukakan rayuan kepada Yang di-Pertuan Agong ke-17, Sultan Ibrahim, bagi mendapatkan pengampunan penuh untuk bekas presidennya, Dato' Sri Najib Razak. Perkara berkenaan dimaklumkan oleh Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Dato' Lokman Nor Adam, yang menghadiri mesyuarat khas MKT hari ini bagi membincangkan pengumuman semalam berhubung pengurangan hukuman dihadapi bekas Perdana Menteri itu. Sehubungan itu, katanya UMNO akan menganjurkan kempen mengumpul tanda tangan ahlinya di seluruh negara dalam usaha mendapatkan pengampunan penuh diraja untuk Najib. Beliau berkata kempen itu akan dimulakan dengan Presiden UMNO berjumpa Ketua Bahagian untuk menerangkan kedudukan sebenar berhubung isu terbabit. Kita ahli MKT UMNO menjunjung kasih keputusan Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilashah dan Lembaga Pengampunan. Namun kita bersedih kerana Najib tidak diberikan pengampunan penuh dan UMNO akan berusaha mengumpulkan tanda tangan di seluruh negara untuk merayu Yang di-Pertuan Agong ke-17 supaya mempertimbangkan sekali lagi pengampunan diraja kepada Najib, katanya ketika ditemui media selepas mesyuarat khas MKT di Ibu Pejabat UMNO. Semalam, Urus Setia Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya, bahagian Hal Ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri, mengumumkan Najib diberi pengurangan 50% bagi hukuman penjara 12 tahun yang sedang dijalaninya sejak 2022. Sekaligus menyaksikan bekas Perdana Menteri itu bakal dibebaskan pada 23 Ogos 2028. Selain tarikh pembebasan awal itu, denda perlu dibayar oleh Najib turut dikurangkan daripada RM210 juta kepada RM50 juta. Namun sekiranya denda itu tidak dibayar, tempoh penjara bagi Najib akan ditambah setahun dengan tarikh pembebasan beliau dijadualkan pada 23 Ogos 2029. Seterusnya, Lokman memaklumkan UMNO juga akan berusaha membantu Najib memohon parol untuk menjalani baki hukuman di luar penjara selain hukuman tahanan rumah. Katanya perkara itu dipersetujui secara konsensus oleh kepimpinan UMNO dan mereka semua akan berdiri teguh bersama Presiden meneruskan pembelaan terhadap Najib. Dalam pada itu, beliau berkata UMNO mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang membantu proses pengurangan hukuman berkenaan. Kalau diikutkan, permohonan pengampunan diraja ini sepatutnya hanya boleh didengar selepas Najib menjalani 1/3 hukuman penjara, katanya. Lokman sekaligus berkeyakinan bahawa Anwar akan bersama UMNO dalam usaha mendapatkan keadilan untuk Najib. UMNO yakin bahawa Najib gagal mendapat keadilan dari awal perbicaraan, katanya. Begitupun, beliau mempertikaikan kenyataan Urus Setia Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya bahawa Najib akan dibebaskan pada Ogos 2028. Kenyataan berkenaan tidak tepat kerana ia perlu mengambil beberapa perkiraan lain seperti hukuman penjara separuh itu bukan sepenuhnya 6 tahun. Separuh itu selalunya bermaksud 2/3 daripada tempoh hukuman serta mengambil kira setahun ada 15 hari cuti umum dan sebagainya. Tidak semestinya 23 Ogos 2028 baru dibebaskan, katanya.